Alhamdulillah, hari ini kita berada di Masjid Al-Taibin Selayang untuk projek Masih Hidupkah Kita. Buat pertama kalinya kita adakan kursus pengurusan jenazah. Projek ini bukan hanya bercakap pasal teori, buat pertama kalinya juga kita membuat agihan kit jenazah kepada masjid untuk golongan-golongan yang memerlukan, insyaAllah. Kita kerjasama dengan NGO Jiwa. Saya Syed Zainal Abidin Jamadulai. Kita agihkan ke masjid untuk 3 set. Kalau boleh, setiap keluarga tu pandai dalam menguruskan jenazah. Dan di alam barzah tu kita lagi lama berbandingkan kita hidup di dunia ini. Saya Imam Muda Hassan. Pertamanya saya nak ucapkan tahniah kepada NGO Jiwa Amal Malaysia ataupun dipanggil sebagai Jiwa, berjaya menganjurkan program khusus jenazah. Dan saya nak mengajak kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk kita sama-sama support ataupun kita sama-sama boleh turut serta dalam sedekah kit jenazah yang dianjurkan oleh pihak Jiwa ini untuk kita sama-sama sebarkan kebaikan ini kepada seluruh Malaysia. Kadang-kadang kita tak tahu, mungkin ada mereka yang tidak mampu. So kita nak selesaikan isu-isu ini, terutama kepada kawasan pedalaman dan sebagainya. Jom kita sama-sama menyertainya. Mudah-mudahan Allah memberi kita pahala yang berlipat kali ganda, insyaAllah. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Sakit itu satu peringatan supaya kita bersiap sedia. Dah tadi kita buat belah kanan dulu. Lihat daripada kepala sampai ke air campuran daripada sebut cendana dengan kapu barus. Saya dah buat 3 kali. Pastikan semua kena lap. Bagi kering betul-betul. Saya bagi pihak Nazir dan Tuan Imam mengucapkan terima kasih kepada pihak Jiwa yang telah menyumbangkan 3 kit jenazah untuk kegunaan pihak masjid. Mudah-mudahan kami dapat manfaat perkara ini selanjutnya. Letak minyak wangi. Kain pelikat putih gitu untuk dia. Tapi satu tu kena potong, 2. Urusan mandi, pastikan kain tu basuh dulu. Terus menyokong kami, bersedekah bersama dengan kami, jadikan diri anda hebat amal, hebat jiwa.